Anwar jadi Perdana Menteri bukan tamat. Anwar jadi Perdana Menteri permulaan sejarah baru bagi negara Malaysia. Sejarah yang nak menumpulkan faham perkauman kenegerian sempit yang menegakkan keadilan dan tunjuk kecintaan kepada rakyat jelata. Ini sejarah baru kita. Dan untuk berhasil, rakyat yang memutuskan. Rakyat ini bermakna baik. Melanau ke Iban, ke Kadazan, ke Dusun, ke Murut, ke Bugis, ke apa suku kau pun, Cina, Melayu, India di Semenanjung, semua mesti faham. Dan khusus kepada anak-anak muda, kerana ini masa depan saudara-saudara. Anak-anak muda yang mesti menetapkan arah dan jangan ditipu dan disogokkan sehingga lupa dasar perjuangan ini. Reformasi! Lawan tetap! Membujur lalu melintas!